Tak pernah. Cepatlah pakai. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Simak tengok. Hai Simen. Hello, Mak. So cool my mother. Tadi terang, sekarang dah berat. Tentulah kaca mata hitam. Hai Simen. Mana pergi mana, Mak? Mana pergi mana ni dah siap-siap? Ikut dia lah. Ha? Ikut dia lah, tak tahu lah. Tak tahu? Habis siap-siap. Siap-siap dia orang yang ikut. Hello friends. Hamza. Wow. Not so Optimus Prime. Nak kena buat candy dah. Hey. Okay, actually. Hi. What happened? I bought my own ticket. And they changed their mind. They didn't want to go today. After I bought my ticket. No, we want. No, only you. Go with Azmi lah. Have fun. They get it fixed. Where's my ticket? Everybody needs energy.
Itu jam and roll. Jam and roll. Boleh lah. Okay, jam je. Break out here, let's go.